Good morning, Adele. Good morning, Adele. Benda. Good morning. Astaga, Ocean. Sehingga beli ice cream butterfly dia ni paling dia suka makan. Wow, ice cream butterfly guys, beli kasih bala dua. Yay! Ini dua-dua dia punya nih, nah. Jangan harap dia bagi yang satu. Tahan, ikuti jalan menuju ke surga. Yesus. Tepat bagi gaya si Adel, tengok dia. Beli balik pas sudah. Pakai sejauh itu nambah. Beli juga itu. Ini.
Ah, cepat gitu tuh. Ih, nerake itu dah. Oh. Cantik tulisan bagus. Apa tuh Adele? W. You make W. Terima kasih. Suja. Oh. British brown. Apa? Easy. British brown.
Sari rasain kata dan warna kan perkataannya tersendiri. Bertanya apa ucapan dia di hati. Dia suruh salin balik back to Albenisa kali. Mana buku kamu ini Albenisa? Cikgu suruh salin ke ini? Atau macam mana? Dia suruh salin? Kalau suruh salin, kau tulis balik lah. Ini, kasih garis. Bayar gitu. Macam mana cikgu suruh? Ayo, macam mana lupa? Ini adik tulis gimana di sekolah kan? Dia suruh, cikgu suruh tulis macam mana? Ini siapa bikin ini? Kau? Oh. Coba tengok di buku aktiviti kamu kalau ada macam begini. Di buku aktiviti bahasa Melayu. Bahasa Melayu kayak ini. Bahasa pendidikan moral. Pendidikan moral. Oh. Jadi cikgu suruh tulis macam mana? Dia suruh salin kah? Kita tengok. Kau salin balik kali ini adik. Kau salin balik. Ini, lembut. Buat balik. Ini, kasih salin ini satu-satu. Kasih buat petak-petak. Mana gitu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jadi tidak sampai tuh, mesti mau banyak garisan. Berapa garisan satu per satuan ini buku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nama kasih begini. Sini, tulis dulu lah. Salin dulu. Salin dulu ini di sini, nanti di sebelah adik tulisnya nah. Nah, salin dulu yang ini. Ngambil tadi tuh. Ini Elvina apa lagi? Kenapa Elvina tidak buat ini? Ini. Limpas. Group and writing. Common nouns, proper nouns. Thailand. Iceland. Island. Island. Nami Island. Ireland. Teacher. Jati. Flag. Gary. Mr. Shaker. Lake Japan, sandwich, Fuji, Mount Fuji. Common nouns, proper nouns. Mana common noun? Mana yang kamu belajar ni Elvin? Common noun. Cikgu suruh tulis, ini dia suruh kan? Tidak. Ini, inilah buatannya. The weather is often hot and dry during mana? Hot and dry during apa? Mana tu? Yang tadi? Mana yang tadi tu? Hot and dry during what? Mana itu? Hot and dry during. The weather is often hot and dry. Daytime usually longer than that time. During summer, the big Almaty Lake Kazakhstan. Summer, di orang di sana hot and dry. Jadi di mana? During summer. S-U-M-M-E-R. Summer. The world. Summer. Yeah. Summer. Sampai di sini saja video kami kali ini. Thank you kamu yang sudah menonton.
Thank you for watching, guys. God bless and bye-bye. Bye. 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 Bye.